Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tonton dan pembacaan yang dihormati sekalian. Pastinya masih ramai tertanya-tanya apa keputusan pemilihan PKR. Apa keputusan yang sudah terberlaku dalam PKR? Rafizi Ramli atau Saifuddin? Tontonan dan pembacaan ada satu artikel daripada sahibudin.com.net bertarik 25, 25 Mei lagi, 25 Mei 2022. Bertajuk kenapa geng Saifuddin mula keluar grup WhatsApp. Kalau kamu ada maklumat, sila kongsikan sekarang di uh, di ruangan komen di bawah itu. Kenapa geng Saifuddin mula keluar grup WhatsApp? Sebagaimana yang telah diumumkan oleh pengerusi jawatan jawatan kuasa pemilihan parti atau JPP, iaitu Dr. Zaliha Mustafa Semalam, keputusan rasmi berkenaan pemilihan PKR kali ini hanya akan diumum 29 Mei ini, dua hari lagi. Ia selepas beberapa cabang yang diarah untuk mengadakan uh, mesyuarat semula akan selesai berbuat demikian pada Sabtu 28 Mei. Yang paling menarik adalah dalam pemilihan PKR kali ini, tentunya perebutan jawatan timbalan presiden antara Rafizi Ramli dengan Saifuddin Nasution Ismail. Selain kedua-dua calon yang aktif berkempen secara fizikal dengan turun ke negeri-negeri bertemu ahli sejak hampir sebulan lalu, kempen melalui media sosial juga dilihat paling aktif sekali. Barangkali keadaan itu ada kaitan dengan pengundian dalam pemilihan PKR yang turut terbagi kepada dua, undi fizikal dan undi atas talian. Terkedepan sekali kempen dalam media sosial iaitu grup WhatsApp yang diwujudkan dengan pelbagai nama. <laughs> nama. Dalam grup, grup WhatsApp itu, mereka yang pro-Rafizi dan Saifuddin saling berlumba menyebarkan maklumat, mempengaruhi dan melakukan provokasi demi memperolehi undi. Dengan itu, sejak kempen bermula lebih daripada sebulan yang lalu, banyak sekali grup WhatsApp diwujudkan sebagai medium untuk berkempen. Dalam beberapa grup WhatsApp yang ada geng Rafizi dan Saifuddin di dalamnya, perbincangan yang berbalas maklumat ternampak begitu meriah, sehingga lewat malam pun ada saja maklumat yang disebarkan. Kerap juga sehingga berlaku berbalas hujah yang keras antara dua kumpulan itu demi mempertahankan calon pujaan masing-masing. Sebenarnya jika semua itu diterima dengan hati terbuka dan dalam semangat meraihkan setia kawan, meraihkan pertandingan, itulah indahnya demokrasi dan ketika adanya pemilihan. Tetapi sejak 2-3 hari yang lalu apa yang berlaku ialah ramai mereka yang diketahui pro Saifuddin dilihat tiba-tiba meninggalkan beberapa grup WhatsApp yang telah mereka sertai sejak sekian lama. Menurut tinjauan dengan beberapa rakan, fenomena yang sama turut berlaku dalam grup-grup WhatsApp peringkat negeri di mana dalamnya ada penyokong kedua-dua belah pihak. Kenapakah geng Saifuddin mula bertindak sedemikian? Apakah mereka sudah terbau tanda-tanda kekalahan? Bagaimanapun, bagaimanapun keputusan rasmi belum lagi diumumkan. Sepatutnya rilekslah dulu. Bukankah ini cuma pertandingan dalam parti saja? Namun jika tindakan keluar WhatsApp Group itu dilakukan kerana mereka percaya Saifuddin akan menang menewaskan Rafizi, apakah pula alasannya? Apakah geng Saifuddin sudah tidak mahu lagi berkomunikasi dengan bercampur dengan ahli-ahli pikir sendiri terutama penyokong Rafizi? Sabudin.com 25 Jun 2022. Apa pendapat kamu? Adakah Rafizi sudah menang? Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian. Sekarang jam 8.8 minit di negeri Sabah. Tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian. Hahaha, ha, ha. Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Tun Mahathir Kadang-kadang jadi kawan, kadang-kadang jadi lawan, kadang-kadang jadi amat-amat uh, berlawan, kadang-kadang boleh jadi amat-amat rapat, kadang-kadang tak boleh rapat-rapat. <laughs> Okey. Tuan-tuan dan puan-puan ada satu artikel yang amat menarik daripada sahbudin.com.net juga. Bertarik 26 Mei, 26 Mei kemarin. Ah 26 Mei 2022 Pagi Anwar letak jawatan, tengah hari Tun M tawar diri jadi pengganti. Pagi Anwar letak jawatan, tengah hari Tun M tawar diri jadi pengganti. Apa benda ni? <laughs> Aku mulanya pun pening juga. Apa benda ni? Seorang bekas duta bernama Dennis Ignatius yang sering menulis hal ehwal politik Malaysia telah menulis sepucuk surat terbuka kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim yang bertarik 24 Mei 2022. Dalam surat terbukanya itu, beliau menggesa supaya Anwar Ibrahim meletakkan jawatan demi memberi melaluan kepada pemimpin-pemimpin muda seperti Rafizi Ramli, Nurul Iza Anwar, Hana Yuh dan Sen Sandik. Surat terbuka yang ditulis dalam bahasa diplomatik itu lupa satu hakikat atau sengaja buat tak nampak. Kalau Anwar Ibrahim meletak jawatan sekarang dalam parti keadilan dan pengerusi Pakatan Harapan PH sudah pasti akan wujud vacuum atau kelompangan dalam bolok blok pembangkang. Dennis Ignatius seorang liberal yang berang, meng mengkagumi yang mengkagumi Tun Dr Mahathir Mohamad tentu tidak naif dengan cadangannya minta Anwar Ibrahim meletak jawatan. Pagi ini Anwar Ibrahim letak jawatan. Misalnya, tengah hari nanti akan muncul semula Tunduk Turmahadir Muhammad menawarkan diri untuk mengetuai blok pembangkang. <laughs> Adakah ini yang Dennis Ignatius impikan? Nah, ditulis oleh Hassan Abdul Karim daripada ahli Parlimen Pasir Gudang, 26 Mei 2022. Wah, buat pertama kalinya artikel yang ditulis di dalam sahibudin.com.net ditulis dengan pendek amat. <laughs> pendek. Selalunya sahibudin.com.net ni artikel dia panjang-panjang. Tapi yang ini pendek betul. Dengan tajuk sekali lagi, pagi Anwar letak jawatan, tengah hari Tun M tawar diri jadi pengganti. Kamu setujukah kalau Tun Mahathir jadi pengganti Anwar Ibrahim untuk ketua Uh, untuk jadi ketua blok pembangkang. Ah, kamu setujukah? Atau lebih baik Rafizi, lebih baik Nurul Iza, lebih baik Hanayu dan Zain Santik. Okey, so oleh kerana pendek saya boleh baca sekali lagi. Ah, uh, surat terbuka yang ditulis sebenarnya oleh Dennis Ignatius. Kemudian ahli parlimen daripada uh, Pasir Gudang, Hasan Abdul Karim dia membalas memberikan reaksi kepada surat daripada Dennis Ignatius itu, okay? So uh, seorang bekas duta bernama Dennis Ignatius yang sering menulis Hal ehwal politik Malaysia telah menulis sepucuk surat kepada Datuk Seri Anwar yang bertarikh 24 Mei 2022. Dalam surat terbukanya itu, beliau menggesa supaya Anwar Ibrahim meletak jawatan demi memberikan laluan kepada pemimpin-pemimpin muda seperti Rafizi Ramli, Nurul Iza Anwar, Hana Yo dan Said Sadiq. Surat terbuka yang ditulis dalam bahasa diplomatik itu lupa satu hakikat atau sengaja buat tak nampak. Kalau Ina Anwar Ibrahim <laughs> Kalau Anwar Ibrahim letak jawatan sekarang dalam parti PKR dan pengerusi Pakatan Harapan sudah pasti akan wujud satu vakum kekosongan di dalam dan kelompangan di dalam blok pembangkang. Tapi malahnya tuan-tuan dan puan-puan, Denis Ignatius yang seorang lelaki yang memang dikenali, diketahui mengagumi Tun Dr. Mahathir Mohamad tentu tidak naif dengan cadangannya untuk meminta Anwar Ibrahim letak jawatan. Tapi Uh, menurut Abdul Karim Hasan a uh, maafkan saya menurut Hasan Abdul Karim ahli parlimen Pasir Gudang ini dia kata dalam eh uh, perenggan terakhir tulisannya pagi ini Anwar letak jawatan ha misalnya tengah hari nanti akan muncul semula Tun Dr Mahathir Mohamad menawarkan diri untuk mengetuai blok pembangkang adakah ini yang Dennis Ignatius impikan kata Hasan Abdul Karim iaitu ahli parlimen Pasir Gudang 26 Mei 2022 apa pendapat kamu? Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini kita jumpa lagi jangan lupa tekan butang subscribe like dan share selamat pagi Malaysia bye-bye